Dalam dalam akta akta 1974 ni, kalau yang Muhammad boleh komen. Izinlah saya cerita sikit. Sebenarnya bermula dengan saya menemui arwah Tun Razak kerana nak kepada kawasan minyak supaya saya dapat usahakan cari gali minyak untuk tabung UMNO. Masa itu saya bendahari UMNO. Jadi ini cadangan datang daripada kawan saya yang kata daripada minta derma sana sini ataupun beli stocks and shares untuk dapat untung sikit-sikit, bantukan tabung UMNO untuk aktiviti UMNO. Baiklah kita dapat kawasan minyak. Jadi saya minta Tun Razak beri kebenaran lah. Saya ambil kawasan yang sudah diserah balik oleh syarikat Shell supaya saya boleh cari gali minyak untuk dapat duit bagi tabung UMNO. Minyak milik kita. Negeri-negeri tak boleh kata ini aku punya. Jadi saya duk kira, jadi tak patut ada timbul cadangan bahawasanya ini kawasan ini, minyak ini kita punya, negeri negeri ini punya dan sebagainya lah. Tak patut pertikaian terpatut, tak patut timbul. Tapi timbul juga kerana nak jadikan helah politik. Tapi sebenarnya kita tubuh Petronas pun atas cadangan ramai Yaakob. Jadi ramai yang cadang. Kita tubuh Petronas. Dan dia yang cadang 5% juga. Kita kira berapa yang dapat, kita bagi you cash sebanyak 5% daripada pendapatan kita. Tapi itu bukan royalty. Bukan dikategorikan sebagai royalty. Kita bagi 5% ke you. 5% pusat, 5% ke you. Yang lebih Petronas simpan untuk cari gali, untuk melabur di negara-negara lain supaya menjamin Petronas ada minyak dan sebagainya. Dia setuju. Rahman yang cadang. Jadi apa benda yang timbul dengan Sarawak saya tak tahu. Ini semuanya datang daripada dia kerana dia sudah perunding dengan dia punya kabinet di peringkat Sarawak. Dah dipersetujui. Ya. Sebelum dia cadang tu kepada saya. Ya, saya tanya dia, saya kata you dapat persetujuan daripada orang you ke? Dia kata ya, Sarawak dah setuju. Cuma Sabah tak setuju. Sabah, saya pergi ke Sabah. Tun, kawan baik saya, arwah Tun Mustafa, suruh saya ni masuk dalam kapal terbang balik ke Kuala Lumpur. saya tak nak ronding soal minyak dengan you, dia kata. Ini Sarawak punya, Sabah punya. Kerana Mustafa marah kat Tun Razak. Itulah yang kita tubuhkan berjaya, parti berjaya, berjaya. Jatuhkan Tun Mustafa kerana nak sayang minyak ni. Saya dan beberapa orang lah tubuhkan parti berjaya, pujuk Donald Stephen jadi ketua, jadi presiden, lawan Tun Mustafa, kita menang, kita sayang agreement. Selesai masalah. Selesai masalah. Selesai masalah. Sebab Petronas buat untung 90 bilion tiap-tiap tahun. Untung 90 bilion tiap-tiap tahun. Ini bukan revenue, ini untung, profit. Untung. 90 bilion tiap-tiap tahun. Ringgit lah. 90 bilion. Katalah kita ambil 45% daripada itu. Yang selebihnya ikut Petronas lah apa dia nak buat. Termasuk banyak mana nak serah kepada kerajaan untuk dibelanja. Kalau kita ambil 45%, katalah 40 billion, 40 billion untung dia ni 30 tahun. 40 billion kali dengan 30 tahun, 12 trillion. 1.2 rakyat kita. 30 berapa juta? 32 juta. Bagi dengan 32 juta. University free, hospital free, apa lagi? Kesihatan. Nak pergi ke Mekah 4 kali setahun. Pergi free.